Ni acik tadi tengah ya bang. Kurikulum itu. Ini dia lipis. Acik tadi itu ya. Yes. Terlalu ni. Acik tadi. Yes. Selesai selesai. Iya. Tanya lagi nanti dah. Tapi kecil dia. Ya, aku kerana capur dah, tinggal dah. Halo, guys. Ya, emang nak lihat? Coklat, coklat, coklat. Keren ya, kali ini. Saya wajib sih, enggak keren, keren, keren. Lihat tak kerja pada di sini. Mahbub Alamin, Nyalakin, Sekim Zatikan, Tanahati, Sekim Nyapakan, Mungkin Bukan, Bukana, Durga Kira Cibasli. Kita pusi lagi. Rangga sih orang deh. Pusi. Rangga sih. Kau ni cuma ni. Kau ni cuma ni. Kau ni cuma ni. Kau ni cuma ni. Sekim Zatikan. Lagian. Pusi. Wahai orang yang mulia. Hari cipta dunia, nama terapi hari, apa yang ingin, apa yang ingin. Asyik memang mungkin terapi. Saya dik dek. Katiba, katiba. Mereka, mereka, jaga. Mereka itu, pura mereka, lepas itu ter, mereka dia, bola masuk, pura itu, last match itu mereka, negatif masuk, percik negara mereka, last match itu, rugi masuk. Adik bos di hati juga. Kerja orang nazar tu juga ramai juga ya. Bahaya ni apa dia? Adik jalan juga. Siapa nak kena jalan? Jiga jiga. Darun pas tu, bania pas re. Hari ini hari masih nisbah, nisbah re. Kalau pelak pelak pun mukut re. Jangan ini football turnamen, untuk kita sepak bola ti, sepak bola le, tinggi, kalah hati, nampu cuti, semua muncul re, muncul tim lagi, final lagi nama mana? Macam mana follow tujuan tu? Dada kiri, FC versus Kingfisher. Ajudan. Tapi betul, betul, betul ya. Betul. Wah, tu ni kan? Macam mana? खाना कितने मिठू ना तेरे का पंद्रह का मिठू
Dulu kepada ini ya. Anak gadis itu kok tinggi tuh lah itu. Hati ya. Aneh nado, jeli cepi nado. Halo. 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 Coba lagi. Apa apa? Jam jaga ini. Jawa dari Menteri Nyapa Bukan Nari Ketikan Nola Katile Tinggi Sar Minggu Tai Laha Kalakana Atur Katil Adik Cisca Menteri
orang baru seperti ini. Tapi tuh sahabat yang kena, tiada sikap yang kena. Momen bagian. Kami mahu TV kita dimenangkan. Lepas dari trofi, nama trofi oleh Aburan, Bimal, Saran, Babu, Olimpiade Adiwasi, New Star, Kelab Ram Borako. Kelab Ram Borako, sahaja bersama ini, nama lagi-lagi trofi, ayah, Monte, Hutan Negai, yang calaku, hati-hati yang masalah. Hati-hati, salam di mana? Jatuh ke bagi arah. Yang dari apa? Divya bhain inte ta bunu ya are bhai sujhe pasand ki ye bhar hai dost पड़ता कौन है उसको तो मारो मेरे जितने छुपना चले हम जा रहे थे हरिम सरन का टाइम सरन का हरिम के लिए छुपना चले हम जा रहे थे हरिम सरन का टाइम सरन का Jika kerupuk cepat hubungi jualan, kamu harus kena tahu betul. Labun.